Hello guys, selamat datang ke channel izamigadget. So basically hari ni kita amat bertuah sekali sebab apa dekat tangan kita adanya sebuah peranti, boleh dikatakan foldable pertama daripada Honor untuk 2022 ni, di mana kita adanya Honor Magic V ni. Di mana dekat China dia dirancangkan dengan harga lebih kurang renminbi 9999 4x9 ataupun direct conversion lebih kurang harganya 6000 something. Dan for time ni kita tak tahu sama ada dia akan masuk pasaran global ataupun tidak. Korang just stay tune untuk diorang punya global punya announcement. Jadi, hari ni kita just nak bilik-bilik secara ringkas saja sebab apa kita hanya ada a short opportunity. Jadi, tak pernah masa lagi, let's check it out. Alright, so first thing first, kita nak tengok dari segi dia punya outer punya design, dia punya reka bentuk luaran dia. Apa yang membezakan Honor Magic V ni dengan pesaing lain dekat luar sana? Contohnya macam Samsung Z Fold 3, actually macam tu. Di mana first thing first, aku boleh katakan dari segi dia punya approach untuk outer screen dia. Di mana macam korang boleh nampak, dia membawakan outer screen bersaiz 6.45 inci, OLED display 120Hz. Dan apa yang menarik bagi aku untuk kali ni adalah dari segi dia punya approach, dari segi aspect ratio dia. Di mana kalau korang boleh nampak, dia adalah lebih lebar. Meaning that kalau untuk pengalaman menaip, dia adalah sangat-sangat lebih conventional dan lebih murah. Dan kalau korang boleh fokus dekat sini, dekat bahagian kanan sisi skrin hadapan ni dia adalah sedikit curvy berbanding dekat bahagian kiri. Meaning that dia ada sedikit perasaan yang agak mewah dekat situ. Dia menggunakan teknologi nano crystal lebih kurang macam itulah. Meaning that dia adalah sangat-sangat durable. So dekat bahagian atas ni korang boleh nampak adanya satu punch hole camera berresolusikan 42 megapixel. So far dari segi penggunaan singkat aku untuk skrin hadapan ni memang sangat-sangat simple, sangat-sangat mudah. Dan dari segi OS setakat untuk model ini adalah for time being boleh dikatakan agak usable. Alright, jadi itu adalah seberingkau untuk bahagian hadapan. Di mana untuk bahagian belakang dia menggunakan vegan leather berwarna orange dan dengan adanya setup triple camera dekat sini semuanya adalah 50 megapiksel. Di mana dia ada kamera wide, kamera spectrum dan juga kamera ultra wide dan juga ada TOF berserta dengan flash kat belakang ni. Adanya logo emblem Honor dekat sini. So far dari segi pengaman dekat belakang ni memang terasa sangat-sangat boleh dikatakan mewah dan lain daripada lain. Yes, of course dalam pasaran ada beberapa jenama yang membawakan pengalaman vegan leather macam ni. Tetapi untuk sebuah foldable phone ini adalah yang pertama sekali. Alright, tetapi bukan itu yang paling menarik. Bagi aku yang paling menarik untuk model Honor Magic V ni adalah dari segi dia punya mekanisme lipatan, di mana kalau korang boleh nampak, kalau kita tengok dekat bahagian sisi, alright, dekat bahagian sini korang akan nampak ada volume rocker up and down, ada on off button dia. Tetapi kalau korang tengok dekat bahagian atas ataupun bawah, korang akan dapati adanya speaker grill, adanya sikat tray, IR blaster, mikrofon, dan yang paling menarik adalah dia punya lipatan adalah sangat-sangat rapat. Berbeza dengan pesaing lain, contohnya macam Z Fold 3 yang menggunakan jenis V-shape punya curve ataupun V-shape punya lipatan, dia ada sedikit ruang dekat sini. Tetapi untuk Honor Magic V ni amat rapat sekali, menjadikan dia antara foldable phone ternipis dekat dalam pasaran so far. Dan itu membuatkan dia dekat bahagian lipatan sini juga agak nipis dan agak kemas dekat sini lah. So atas dan bawah memang sangat-sangat nipis. Alright, so dekat bahagian bawah korang akan dapat dia punya Type C yang support untuk 66 watt Honor Supercharge. Ada another speaker grill dan juga ada another microphone. So now kita nak buka kat bahagian dalam lah. Okay, bila mana kita buka dekat bahagian dalam, first thing first, aku boleh katakan dia punya lekapan ni boleh dikatakan agak strong. Okay, jadi bila korang buka, dia ada dia punya rasa mewah ada dekat situ. Di mana bila kita nampak dekat bahagian dalam, ini adalah paparan dalaman dia. Di mana dia menggunakan paparan bersaiz 7.9 inci, OLED juga. Cumanya untuk bahagian dalam ni adalah 90Hz sahaja. Dan dia punya aspect ratio aku boleh katakan lebih ke arah menegak ke atas lah. Alright, dekat atas ni terdapatnya juga another selfie camera untuk inner display berresolusikan 42 megapiksel juga. Alright, so far dari segi OS ni aku boleh katakan ya, again Honor Magic OS so far so good, tak ada masalah. Nanti kita nantikan untuk global punya release, dia akan mungkin hadir juga dengan JMS. Dekat bahagian dalam ni tak ada apa, dan aku boleh katakan dari segi dia punya perasaan swiping dekat skrin ni amatlah berbeza berbanding dengan pesaing lain, di mana dia punya lipatan ataupun crease dia sangat-sangat boleh dikatakan tak rasa sangatlah. Sebab apa? Dia mengetengahkan konsep jenis teardrop punya lipatan. Berbeza dengan V-hinge punya konsep yang dibawa oleh pesaing lain. Di mana bila korang lipat, dia akan membentuk U, lantas membuatkan pengalaman melalui antara skrin ni sangat-sangat tak terasa dia punya lipatan dia lah, sangat-sangat kemas kat situ. Okay, now berbicara pasal multitasking. Sebab apa? That's maybe the main reason kenapa kita memilih this kind of foldable phone. Sebab bagi aku, foldable phone ni adalah sebuah multitasking punya device. Alright, jadi first of course, kalau korang tengok ini adalah outer screen dia. Jadi bila korang buka ke dalam, korang akan dapat dia punya tablet punya screen lah. Tapi bukan itu saja, dari segi dia punya software experience untuk multitasking pun ada pelbagai. Di mana first kita try tengok dia punya multitasking ataupun dia punya split screen. First kita buka contohnya satu apps seperti Google Chrome ni. Jadi untuk split screen kan dia, korang boleh tarik daripada belakang ni, korang tarik and hold.
dia akan keluar dari sidebar dia. Korang boleh buka another apps sebagai split screen. Contohnya korang ambil gallery ni, compress, korang drag, and then dia akan jadi split screen lah. Jadi korang boleh resize juga, korang nak kecil ke besarkan dia depending on korang punya usage. Selain daripada itu, korang boleh tambahkan another 2 floating windows, menjadikan dia 4 multitasking punya page lah. Jadi untuk menggunakan floating windows, sama juga korang tarik dia punya sidebar ni. Jadi korang pilih, contohnya kita nak buka Facebook, korang just tap, dia akan jadi satu floating window. Korang boleh tarik lagi sekali untuk kita buka, katakan file ni, dia akan jadi another floating windows lah. Jadi dekat sini korang boleh buat 4 multitasking dan everything boleh korang resizekan berdasarkan korang punya keperluan. So contoh katalah korang nak gunakan album ni, korang boleh alihkan sini untuk guna album dahulu, korang boleh buka dekat dalam ni, ataupun korang boleh alihkan sebelah sini untuk korang fokus more on the Google Chrome, vice versa lah. Jadi dari segi software experience, bagi aku for timing, this short usage, so far as expected untuk sebuah multitasking punya device as this honormagicV. So dari segi performance pula, apa aku boleh katakan, this might be the first foldable phone yang menjalankan Snapdragon 8 generasi pertama. So dari segi performance wise, kita tak dapat nak cuba lagi buat masa sekarang. Nanti kita nantikan mungkin global release untuk kita hands on lebih panjang, untuk kita buat mungkin Antutu benchmarking ke, ataupun apa-apa gaming testing. Tetapi so far as expecting, untuk Snapdragon 888 pun dah bagus, apatah lagi untuk Snapdragon 8 Gen 1 ni. Nanti korang nanti untuk full review nanti. Alright, so another features aku boleh katakan agak menarik untuk model foldable honormagicV ni adalah dari segi dia punya bateri dan juga pengecasan. Di mana untuk sebuah foldable phone, dia mempunyai bateri kapasiti yang sangat-sangat memadai dengan pengecasan yang boleh dikatakan paling pantas dalam pasaran. Di mana dari segi bateri, dia mempunyai bateri berkapasiti 4750 mAh dengan pengecasan pantas supercharge 66W. Minus kalau korang nak mengecas, bateri ini daripada kosong sampai separuh hanyalah mengambil masa lebih kurang 15 minit, dan untuk penuh adalah sekitar 40 minit saja. Again, paling pantas dalam pasaran. Dari segi yang lain, aku boleh katakan 2 stereo speaker, audio was okey. Dan yang paling penting adalah bagi aku untuk sebuah peranti Honor ni, kalau kita lihat daripada history dia yang lama, adalah dari segi dia punya pengalaman kamera. Di mana macam korang dengar tadi, dia mempunyai setup triple 50 megapixel kamera dekat belakang ni. Ada satu spectrum kamera lagi. Dan dekat bahagian selfie kamera, dua-dua adalah 42 megapixel. Jadi untuk itu, kita mungkin akan showcase sedikit sampel gambar untuk short review ni. So overall, secara konklusinya, untuk this short time punya usage, honormagicV ni bagi aku menawarkan satu pengalaman yang more refined comparing to the others competitor, especially dari segi dia punya hinge mechanism, di mana dia adalah lebih rapat, lebih kemas, dari segi dia punya outer screen yang lebih usable, dari segi dia punya kamera yang lebih powerful, dan juga pengecasan yang sangat-sangat pantas 66W. Bagi aku, everything so far for this, again, penggunaan jangka pendek ini sangat-sangat promising. Dan for the price, yes, of course kita nampak RMB 9999 4x9, kalau kita direct convert lebih kurang 6,000 lebih. Bagi aku adalah dalam range sebuah foldable phone lah. Dia taklah melampaui batas ataupun taklah terlampau murah. Tetapi hopefully again untuk global release, kalau dia berjaya bawa masuk kepada global, hopefully Honor mungkin boleh adjust sikit harga dia untuk pasaran Malaysia, mungkin lebih murah ke, ada free gift ke apa-apa, kita depending. Sebab apa? Since ini adalah foldable phone mereka yang pertama. Dan maybe this is the first foldable phone untuk 2022 actually. Dan dengan Snapdragon 8 generasi pertama. Itu yang paling penting. Alright, so apa-apa pun, again, korang stay tune untuk Honor Global ataupun Honor Malaysia punya announcement. Let's say kalau ada untuk global. Dan masa itu kita mungkin akan buat long term punya review. Kita akan tengok apa lagi aspek-aspek lain. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.